minta-mintalah aku adjust mic ni menjadi. Okey, hari ni aku nak ride. Kalau korang tengok kat description pun korang dah tahu dah aku nak ride ke mana kan. Korang jangan lupa subscribe, like, korang boleh share. Okey, nanti apa-apa pun kita tunggu ke tempat kami berkumpul. Okey, nak sampai dah. Nak sampai dah geng. Tempat kami berkumpul. Sekarang dalam pukul 8. Paling awal kami bertolak dari Tanah Merah dalam sekitar 8.15. Paling lewat 8.30. Lagi lewat pukul 9. Aku lagi ride ke Tasik, Bandung. So, aku dah sampai dah kat sini. Okay, ni je kami nak bertolak dah. So seramai lebih kurang 40 orang, 40 lebih. Lebih kurang macam tu lah. Bos kami SU naik motor BM 310.
Kena? Ah, merah. Okay, kami dah bertolak. So aku kena duduk depan. Dua orang suruh aku duduk depan. Aku tak boleh nak bawa tak boleh nak tunjuk lah berapa ramai orang aku tak boleh nak tunjuk. So nanti aku akan belanja lah korang. Suasana ni kami ride. Sekarang tak boleh lagi. Kami dalam kawasan tak boleh nak tu lagi. Nanti aku akan belanja nanti, okay? So apa pun nanti aku record lagi. Just go back. Memang kalau korang duduk kat depan ni memang orang kata bosan. Gila tak bosan. Tak nampak apa kat depan tu. Tak apa lah. Jadi tak apa juga, aku memang kena duduk depan. Apa aku dapat bagi suasana macam ni lah. Kat belakang banyak lagi motor sebenarnya. Dah. Suasana ada lagi kat belakang. Orang yang ada, aku kata aku akan belanja. Ni je orang dia. So aku akan pergi ke depan balik lah.
Dua orang tengah berbincang.